No way here, nothing here. No way here, nothing here. Convocation kita ni, convocation. Roblox lah, jumpa dia. Masuk lah. Apa? Satu. Kenapa? Tak nak pedas kan? Dengan bubur nasi ayam. Dengan bubur nasi ayam. Say good morning. Tak nak cili eh? Tak nak. Cepatlah say good morning. Cakaplah good morning. Cakaplah good morning. Morning. Awak? Sekejap. Pandang sini. Saya ambil. Good morning. Good morning. Ayam pun asyik nak. Oh, baju baju baju. Jadi sama mita ni, ni Yong apa? Yong Fan. Hah? Yong Fan. Yong Fan. Iya. Ini? Yang apa? Hello. Yap. Roti pita. Kan ini roti mushroom. Sedap ke Zafi? Sedap. Pedas tak? Sejuk dah? Tengok sana. Zarif tak suka ke? Saya suka. Kenapa tak nak masuk? Apa orang? Jom. Semua masuk. Masuk je lah semua. Zahin, jumpa apa Zahin? Bird? Sekarang kita dekat petting zoo Gunung Lang. Boleh masuk dalam ni? Di mana anda? Sekarang kita berada di bed. Dengar je. Macam ni je bangun tu. Sekarang kita berada di pavilion petting zoo. Kita ada banyak haiwan-haiwan di sini. Lebih besar daripada otaknya. Pihak situ. Halak. Dia kencing. Baiklah dia kencing jauh sikit. Kepala dia boleh keluar dan nanti kembali. Marah. Kepala. Takut tak? Tak. Tak takut? Okay, saya nak memberitahu satu berita. Mata burung unta lebih kecil daripada matanya. Mata lebih kecil daripada mata apa? Otak biji burung mata. Biji mata burung unta lebih kecil daripada otaknya. Biji mata burung unta lebih kecil daripada otaknya. Ya, pandai. Tengok tu. Dah lah, buah kelepas kencing. Dia patung. Wow. Coklat tu comel. Anak awak ke? Siapa nama? Jamalia. Berapa bulan tu? Jarang ke? Dia kambing. Kambing. Jumbo. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. Some kind of butterfly. Baby, you
Comel kan? Itu kata orang. Bukanlah. Benda lah. Mana kata dia? Itulah kata dia. Bukan. Kata dia kat bawah tu nampak tu. Tu bukan. Palsu. Bodoh. Nampak siapa yang bodoh? Siapa nak kata comel? Comel. Dia dari pegang tu, duduk. Dah cantik jambul lagi lah. So, apa pendapat anda dengan petting zoo ni? Terdapat banyak haiwan lah yang di dalam petting zoo ni. Seperti kambing, ayam, rusa dan juga hidupan liar yang lain. Liar yang lain. Yang macam jenis ular-ular tu apa panggil? Ambivore. Ambivore buang ni bilik, bodoh. Ambivore? Penakut ni, penakut ni. Tak penakut, tak mesra. Saya tak mesra haiwan, saya mesra manusia. Oh, cuaca panas weh. So kita orang dekat Gunung Lang berjalan-jalan di sini tanpa arah tuju. Ni nak pergi tempat rekreasi dia. Tapi kita pergi petting zoo lah yang budak tentera dua orang. Tapi dua-dua tak nak main. Tapi dua-dua tak nak. Tak tahan panas. Budak sekarang memang dah tak tahan panas kan? Tak main luar. Tak main luar. Indoor je. So we are going to our next destination, which is we are going to visit the what we call this one gunung Daik bercabang 3, hancur badan di kandung tanah, budi yang baik dikenang jua. Sekian, terima kasih. Kita tengah fikir kan apa dia punya lain tu. Tu tak kena. Pulau Pandan jauh ke tengah. Gunung Daik bercabang 3, hancur badan di kandung tanah, budi yang baik dikenang jua. Gitu. Anda tunggu apa? Boleh naik bot. Naik bot. Tapi bot tu buka pukul 3. Sebab sekarang ni hari Jumaat, semalam Jumaat. Sekarang kita berada di gua. Sekarang kita berada di Kek Long Tong. Ada nama yang tu? Yelah, gua Kek Long Tong. Ni dia macam taman rekreasi yang ada bicycle di sana, ada riding boat di situ. Ada dalam gua yang mengandungi taman di sebalik gua. Ni Baya. Baya. Cuba nak naik kan? Mama kayu. Tak tinggi kayu penat. Tak cuba seorang budak. Tapi kata ada boat besar kan? Duck boat. Kuat-kuat. Abang, cik. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I
makan tengah hari kalau kita kaya ni. Baru nak burn sikit kalori. Sekarang kita tengah naik duck boat. So basically dia pusing satu dalam gua ni lah. Dia punya tiket masuk satu boat 4 orang RM20. So RM5 lah lebih kurang. Kalau nak masuk sini sebenarnya lepas lunch lah bagus. Lepas dah pergi makan, dah kenyang-kenyang tu kan. Boleh lah burn sikit kalori-kalori yang dah dah bertambah tu kan. Saya nak apa Zahir? Nak apa ni? Oh, ada gua, gua. Bahang lah, bahang lah. Kita dah habis melawat kita punya wisata. Jadi kita nak pergi lunch lah. Sebenarnya kita dah habis lunch baru nak pergi makan. Sebab tadi macam kenyang lagi. So kita akan carilah tempat makan mana. Stay tune. Nak order macam mana? Nak order macam mana? Ni, ni. Dia skala ni kan? Ha. Chicken. Chicken. Ni, chicken ni eh. Kopi or ice? Mana kita pula lepas ni? Balik rumah tidur. Mana tempoh? Mana yang mayam mayam mayam? Sur, malam ni sur. Kenapa bang? Sedap. Kedai dah nak tutup dah. Member nak balik punch card pukul 10 malam. Tengoklah. Orang tak nak keluar. Tahan OT pula. Kedai ni esok pukul 10 pagi buka. Boleh datang lagi. Tapi orang tak nak balik. Tapi actually kedai ni nama dia Family Bundle. Depan rumah Kak Bani tu pun ada. Eh tak ada ke? Alah yang depan jual rumah kopi tu. Kedai rumah korang tu. Yang dalam kedai tu ada jual kopi kecil tu. Eh? Asyik Papa? Baba sleep here. Uh-oh, Baba. Yeay, Baba sleep here. Sekarang pukul 11 pagi. Dah 40 pagi. Kita pergi ke workshop sebab tayar kereta masuk batu. So, how? Wah, pagi-pagi masuk paku ni. Okay, tadi kita menghadiri kenduri pakcik lah.
setengah hari tadi. And then sekarang ada dekat Klebang, singgah rumah makcik melawat. After this kita akan balik terus ke KL. Cuti dah habis. Kita berada di Bandar Baru Seri Klebang. Tengah banyak rumah-rumah baru tengah buat. Murah-murah tu rumah kat sini. Ni tengah buat semedi. Tengok macam murah. Hi. Say hi. My name is Aiden. Hi. Hello.